السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd. Saudara penerbit Ustaz Mahdi Syahrudin, sidang pendengar yang dimuliakan Allah sekalian, alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita telah pun masuki surah baru yang namanya surah Al-Qiyamah. Surah yang disebut oleh Umar Khattab radhiyallahu anhu, sahabat Nabi yang cukup tinggi kedudukannya ini, yang pernah Nabi gambarkan merupakan salah seorang daripada qaumun muhaddatsun, seorang yang dapat ilham di sisi Allah Subhanahu wa taala, ilham yang hebat. Ilham ni tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian dicampakkan ke dalam hati seorang yang saleh. Sebab disebut dalam hadis, ar-ru'ya juz'un min 46 juz'an min nubuwah. Mimpi yang baik untuk orang saleh itu merupakan hadiah Allah Subhanahu wa taala, dan ia merupakan 1/46 daripada wahyu. Manusia tidak diberikan wahyu, tapi diberi ilham oleh Allah Subhanahu wa taala yang dapat menyelesaikan masalah-masalah yang berlaku dalam hidupnya. Maka kata Umar Khattab radhiyallahu anhu, bacalah kamu surah Al-Qiyamah supaya kamu faham bagaimana kamu akan berdiri depan Tuhan kamu. Kamu akan rasa takut, kamu akan rasa gentar, kamu akan buat satu perkara ikhlas kerananya. Kita telah pun mentafsirkan ayat pertama, ayat kedua dan ketiga, dan pada waktu ini kita melanjutkan pada ayat yang keempat, iaitu firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridul insanu liyafjura amama. يسأل أيان يوم القيامة فإذا برك البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. صدق الله العظيم. Bukan demikian, sebenarnya kami berkuasa menyusun kembali jari-jemarinya dengan sempurna. Bahkan manusia itu hendak membuat maksiat secara terus menerus. Dia bertanya, bilakah hari kiamat itu? Maka bila mata telah pun terbeliak ketakutan, dan apabila bulan telah hilang cahayanya, dan matahari dan bulan dikumpulkan. Tuan-tuan dirahmati dan dikasihi sekalian, ayat yang keempat ini ditafsirkan dalam dua bentuk. Nusawiya banana, taswiyatul banan. Taswiyatul banan, kebanyakan para ulama tafsir pada zaman mereka dahulu mengatakan Allah berkuasa untuk menjadikan jari manusia ini sama seperti jari kuda, seperti kaki kuda, seperti kaki lembu, kaki kambing, kaki kerbau dan sebagainya, berbentuk seperti itu. Artinya dua bentuk yang sama, tapi Allah SWT telah menjadikan jari manusia ini kurus, panjang dalam 5 bentuk, 5 jari tersusun di setiap tangannya. Ini pandangan yang pertama. Pandangan kedua, dan pandangan kedua ni lebih tepat memandangkan kepada perkembangan zaman moden pada hari ini, iaitulah zaman moden telah pun menemui jari manusia ini pada fingerprintnya berbeza seorang daripada yang lain. Walaupun ayah dengan anak, walaupun datuk yang telah meninggal dunia 100 tahun barangkali tak ditemui oleh cicitnya, tapi ternyata Allah SWT tidak akan replace jari seorang yang mengambil jari orang sebelumnya. Kita nak buat IC pun tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian, IC terpaksa pakai IC orang yang telah mati, ditambah huruf abjad di awal sebagai contoh. Tapi Allah SWT tidak, maha kuasa Allah SWT. Dan ini merupakan salah satu bentuk mukjizat Al-Quran, iaitu Al-Quran membawakan kepada kita gambaran satu benda yang pada hari ini terbukti, telah pun diturun 1400 tahun yang lalu, tidak pernah disanggah oleh golongan musyrikun zaman dahulu. Sebenarnya Allah SWT sendiri telah pun mencabar golongan musyrikun untuk mendatangkan sesuatu yang seperti Quran ini dalam bentuk tahaddi. Tahaddi ini maknanya mencabar. Pertama kali Allah SWT menentang untuk mencabar mereka untuk mereka mendatangkan satu yang serupa dengan Quran. Menerusi surat Tur ayat 33 hingga 34. Am yaquluna taqawwala bal la yu'minun
falyatu bihaditsin mithlihi in kanu sadiqin. Ataukah mereka ini menyatakan bahawa dia Muhammad membuat-buat Quran itu, sebenarnya mereka tidak beriman, maka hendaklah mereka mendatangkan ucapan seperti Quran jika mereka orang-orang yang benar dalam tuduhan itu. Bila tentangan ni, cabaran ni tidak dapat dijawab oleh mereka, maka Allah SWT datangkan tahap yang kedua. Allah bawa kepada mereka cabaran yang kedua. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi 10 suwarin mithli muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ini dalam surah Hud ayat yang ke-13. Bahkan mereka mengatakan dia Muhammad telah membuat-buat Quran, lalu dikatakannya bahawa itu dari Tuhan. Katakanlah kepada mereka, kalau demikian maka datanglah 10 surah yang dibuat boleh menyamai Quran yang kamu dakwa Muhammad buat itu. Panggillah sesiapa saja yang kamu mampu selain daripada Allah SWT jika kamu pihak yang benar. Nampaknya cabaran yang kedua ni, tahaddi yang kedua, tahaddi ats-tsani ni tidak dapat dijawab oleh golongan musyrikun, kafirun Quraisy. Muftarayat ni kalau kita belajar bahasa Arab diterjemahkan dengan perkataan dibuat-buat. Maknanya kamu telah mengatakan Muhammad berbohong, sekarang aku juga suruh kamu berbohong. Buatlah benda yang bentuk pembohongan apa jua yang redaksinya indah, tersusun dan teliti macam Al-Quran Karim. Kalaulah kamu mengatakan dakwaan kamu itu benar. Nampaknya tidak ada jawapan juga. Setelah cabaran yang kedua ni pun tak mampu dihadapi oleh mereka, maka Al-Quran Karim Allah SWT mendatangkan cabaran yang ketiga dalam surah Yunus ayat ke-38. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Patutkah mereka berkata dia Muhammad SAW ni membuat-buat Quran? Kalaulah benar tuduhan kamu itu, wahai golongan kafirun musyrikun, maka buatlah satu surah semacamnya, sepertinya. 10 dah tak mampu. Dalam surah Hud yang lalu Allah cabar 10 bi 10 suwarin mithli. Sekarang kamu tak mampu, tak apalah, kalau tak boleh 10, satu pun memadai. Man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ajak siapa saja yang kamu nak, kalau kamu kehendaki, selain daripada Allah Taala, kalau kamu betul-betul benar. Nampaknya 3 cabaran ini keseluruhannya disampaikan Nabi SAW di zaman Mekah lagi, tidak juga boleh berjawab, tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian. Jadi setelah berhijrah ke Madinah, masih ada lagi tanggapan seperti itu. Allah turunkan cabaran yang berikutnya dalam surah Al-Baqarah ayat ke-23. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u syuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kalau kamu tetap dalam keraguan terhadap Quran yang kami turunkan kepada hamba kami ini, buatlah satu surah yang lebih kurang sama macam Quran. Fa'tu bi suratin min mithli. Bawalah, datangkan, buatlah satu surah yang lebih kurang Quran. Ajaklah para penolong kamu, wad'u syuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ajaklah para penolongmu selain Allah jika kamu benar-benar dalam dakwaan kamu itu. Tuan-tuan, ayat ini sama redaksinya lebih kurang dengan ayat 38 surah Yunus sebelum ini. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithli wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ayat surah Yunus ini turun pada zaman Makki. Ni Al-Baqarah ni turun mirip kontennya, tuntutannya dengan surah Yunus tadi. Perbezaannya hanyalah pada kalimah fa'tu bi suratin mithli dalam surah yang lalu, surah Yunus. Tapi dalam surah Al-Baqarah ni fa'tu bi suratin min mithli. Jadi min ini diterjemahkan, dan kebanyakan kita tafsir kita akan lihat dalam erti lebih kurang, sehingga dengan demikian tentangan itu lebih rendah dari tentangan sebelumnya. Kalau tentangan sebelum itu kamu tak mampu, cabaran itu kamu tak mampu, sekarang Allah kurangkan lagi dengan datangkan perkataan min, lebih kurang. Tak boleh sama, tak apalah, lebih kurang. Akhirnya tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian, nampaknya mereka tetap tidak mampu. Datang lagi penegasan daripada Allah SWT dalam tahaddi yang kelima. Ni merupakan 5 ayat yang merupakan cabaran kepada musyrikun. Perkara ini dapat kita lihat dalam surah Al-Isra ayat ke-8. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadzal qur'ani la ya'tuna bimithlihi
walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Katakan wahai Muhammad, sesungguhnya jika manusia dan jin berkumpul untuk membuat serupa Al-Quran, sama seperti Quran, nescaya mereka tidak akan dapat membuat yang sama dengannya, walaupun sebahagian mereka menjadi pembantu sebahagian yang lain. Jadi nampaknya tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian, cabaran yang terakhir ini tutup dengan pernyataan yang sangat jelas dan tegas bahawa Quran ini pada zaman itu dan zaman akan datang tidak akan dapat dicabar, ditandingi, dibuat satu yang sama atau lebih kurang dengannya sampailah ke hari kiamat. Dan ini sehari dengan peringatan Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 24, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Jika kamu tidak dapat membuat seperti Quran ini, dan pastinya kamu tidak akan mampu, maka peliharalah dirimu dari neraka yang bahan bakarnya merupakan manusia dan batu-batu yang disediakan untuk orang-orang kafir. Jadi para pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, inilah di antara kebenaran Quran, mukjizat Quran. Allah SWT telah pun mencabar golongan kafirun Quraisy pada waktu itu. Kalau kamu mampu datang seperti Quran, datang. Ini mukjizat Quran. Mukjizat ini sebenarnya menurut para ulama yang ramai ada berbagai-bagai bentuk lah. Di antara mukjizat dimasukkan redaksi, gubahan, karya, bahasa, penggunaan bahasa pemilihan, bahasanya yang cukup hebat, susunan kata dan kalimah Quran ini ia singkat, padat, menyebabkan ada isybah', memuaskan orang yang bacanya, memuaskan akal dan juga jiwa, keindahan dan ketepatan maknanya, keseimbangan redaksi Quran ini. Lagi kehebatan dari Quran ini adalah isyarat-isyarat ilmiah yang ada dalamnya. Sebagai contoh, cerita tentang kejadian manusia, kejadian alam semesta, pemisah di antara dua laut yang pernah kita bincangkan dalam surah Ar-Rahman yang lalu. Dan Allah juga membawakan tentang keadaan awan, gunung, pokok, bahkan kalender syamsiah dan juga qamariyah pun ada disebut dalam Al-Quran. Dan lagi Al-Quran membawa tentang peristiwa-peristiwa gaib yang akan berlaku, bahkan peristiwa-peristiwa lalu yang telah pun berlaku, dan hari ini terbukti kebenarannya. Madain Saleh yang telah kita huraikan dalam kuliah terdahulu, Fir'aun yang membina Zatil Autad, tempat yang begitu dikagumi sampai ke hari ini. Ini di antara aspek-aspek kemukjizatan Al-Quran Karim. Nanti kita akan lihat pada hujung surah Al-Qiyamah ni Allah jelaskan, ayahsabul insanu ayyutraka suda alam yakun nutfatan min mani yumna thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fasawwa wa ja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala yuhyiyal mauta. Apakah manusia mengira bahawa dia tinggalkan begitu saja tanpa diberi sebarang tanggungjawab? Bukankah dia dahulu daripada nutfah, air mani dituangkan ke dalam rahim, kemudian menjadi alaqah, lalu Allah menciptakannya, menyempurnakannya, lalu Allah jadikan dia daripadanya lelaki dan perempuan. Dulu dalam surah An-Najm kita pernah bincangkan, wa nahu khalaqaz zawjaini dzakara wal untha min nutfatin idza tumna. Dan surah Al-Waqi'ah, fara'aytum ma tumnun antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Ini adalah merupakan gambaran-gambaran yang cukup tepat terhadap Al-Quran Karim. Kalau kita lihat dalam surah Insan, Allah gambarkan kejadian manusia itu lebih mengagumkan. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyaj nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Kami telah menciptakan manusia dari titis nutfah amsyaj yang bercampur. Kami hendak mengujinya dengan perintah dan larangan, kerana itu kami jadikan dia mendengar dan melihat. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian, ini adalah aspek-aspek ijaz Al-Quran yang Allah gambarkan. Sedang kita terluka sekarang perkataan banan. Banan dalam bahasa Arab, kalau tuan-tuan lihat, berasal daripada perkataan yang Allah gambarkan merujuk kepada jari. Dalam bahasa Arab, bila disebut abanna yubinnu, maknanya duduk tetap pada satu tempat, yuqimu biha. Tuan-tuan ada peluang, tuan-tuan rujuklah sebagai contohnya dalam kamus Al-Farid, antara kamus yang terbaik untuk kita memahami Al-Quran Karim. Begitu juga ada kamus Al-Aziz. Kamus Al-Farid dan kamus Al-Aziz ni antara kamus yang sangat saya cadangkan untuk kita memahami Al-Quran Karim. Apa yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, mengapa Allah sebut perkataan Al-Banan? Al-Banan ni perkataan abanna yubinnu, perkataan aqama yuqimu. Dinamakan banan ini, jari jemari kita dipanggil banan asabi' ni kerana
banyak perkara dapat kita lakukan dengan adanya jari. Bayangkan kalau jari kita ni semuanya sama. Apa dipanggil? Ibu jari ni dengan jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking semuanya sama panjang. Tak ada yang boleh bengkok macam ibu jari. Maka kita tidak akan dapat memegang apa-apa, tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian. Sebab disebut banan. Banan ni merujuk kepada anggota yang dapat mengukuhkan, memperbaiki, cantik. Bukan sahaja boleh memegang, bahkan nampak cantik jari tersebut, susunannya dalam bentuk yang telah Allah SWT ciptakan. Itu sebab diguna perkataan banan. Nanti kita akan lihat surah Al-Anfal sebagai contoh. Allah gambarkan pula, wadribu minhum kulla banan, wadribu minhum kulla banan, berkaitan dengan peperangan. Mengapa Allah sebut di sini Al-Banan? Kerana dengan jarilah mereka berperang. Mereka mempertahankan diri, pegang pedang pada zaman itu, bahkan pegang senapang pada zaman kini pun menggunakan banan juga. Jadi itu sebab Allah SWT memberikan arahan dalam surah Al-Anfal itu, wadribu minhum kulla banan. InsyaAllah kita akan lihat dalam kuliah akan datang cantiknya aspek mukjizat Quran ini untuk difahami, aspek-aspek yang berbeza dari sudut ilmiahnya, dari sudut pengkhabaran benda-benda yang akan berlaku akan datang, benda-benda yang telah lepas walaupun dia sebut berulang-ulang kali. Bila kita lihat dia saling melengkapkan satu sama lain dan tidak ada contradiction satu sama lain. Ini tidak termasuk aspek logawinya, ijaz dari sudut logahnya. Cukup indah Al-Quran Karim itu hanya dia mengerti, difahami oleh mereka yang belajar bahasa Arab dan menguasai balaghah. InsyaAllah muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, walaupun surah ini pendek, tapi kita akan pergi kepada beberapa aspek yang menarik yang tersindung di sebalik yang dapat kita baca pada kuliah-kuliah akan datang. Allahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.